ada satu benda yang Ustaz Ghazali dia sebut. Dia kata dalam Islam ni, dalam Al-Quran, semuanya ada. Ustaz, kalau dalam Quran semua benda ada cerita Ustaz, nak tanyalah, ada dinosaur tak? Ha, nak masuk Melayu tak? Eh, no ah. Tanya. Pasal sebelum tu saya dah tanya dah. Macam mana masuk Melayu? Haji Wanai, anak masuk Melayu tak? Dia kata tak mahu lah masuk Melayu. Papa Haji Wan, Papa Haji, ayah nak masuk Islam, masuk. Tapi anak masuk Melayu, masuk. Dia tak mahu masuk Melayu. Ayah datang nak ajak Hang balik ni. Jadi dia nak Hang masuk India balik. Siapa lari lah? Balik rumah, lari masuk hutan. Bapak saya hak Hindu tu, dia terhasut. Dia kata Hang ni boleh bagi anak Hang masuk, masuk Melayu. Ini tidak mengubah bangsa kita. Kat situ saya kenal ada bangsa, ada daripada Hong Kong, ada daripada Filipina, ada pelajar pada masa itulah. Ada daripada Australia, ada daripada Sabah, Sarawak. Mereka cakap bahasa mereka sendiri. Melayu dia Islam, Melayu Islam. Betul, Melayu Islam. Tapi Islam yang bagaimana? Adakah kita ni Islam yang betul-betul tulen, betul-betul faham? Mungkin kita terkejut, apa sahabat anak khusus? Eh, kau ingat apa? Kau ingat saudara baru yang masuk Islam je kan khusus? Engkau ni yang lahir Islam pun, kau kekhusus juga. Kena belajar juga.